Yang penting dalam usaha memperkasa parti MIC dan juga masyarakat India. Perkara-perkara yang dibincangkan adalah seperti berikut. Mesyuarat rundingan mengenai rancangan Malaysia ke-10. Mesyuarat ini akan diadakan pada 5 hari bulan November 2009 di Hotel Dynasty Kuala Lumpur dan dijangkakan akan dihadiri oleh 120 wakil daripada badan-badan bukan kerajaan dan pertubuhan-pertubuhan India yang ada di Malaysia. Tujuan mesyuarat ini adalah untuk mendapatkan input atau pandangan mereka dan juga cadangan-cadangan daripada peserta-peserta mengenai draft Rancangan Malaysia ke-10 dalam usaha memastikan masyarakat India terus mendapat perhatian dari segi meningkatkan pegangan ekuiti, penyertaan dalam keusahawanan, khususnya industri kecil dan sederhana, pendidikan, perumahan dan pembasmian kemiskinan dan latihan dalam bidang kemahiran. Kami telah pun mengkaji draft RMK 10 dan akan mengemukakan cadangan-cadangan kami kepada kerajaan untuk dimasukkan dalam Rancangan Malaysia ke-10. Pada kali ini, MIC telah mengambil pendekatan menjemput semua masyarakat atau organisasi sivil seperti NGO, persatuan-persatuan, para akademik, aktivis sosial dan wakil-wakil dari kalangan persatuan belia untuk bersama mengemukakan cadangan kepada kerajaan. Yang kedua, Majlis Presiden iaitu Presidential Council. MIC akan menubuhkan Majlis Presiden atau Presidential Council bersetujuan mewujudkan satu pendekatan yang lebih efisien dalam merekodkan segala masalah masyarakat India dan mengemukakannya kepada kerajaan untuk tindakan melalui wakil-wakil rakyat MIC. Satu plan induk atau master plan yang merangkumi penyelesaian kepada masalah-masalah masyarakat India akan digubal oleh Majlis Presiden ini untuk dilaksanakan sehingga 2013. Majlis Presiden ini akan bermesyuarat dua kali sebulan, iaitu pada hari Khamis pertama dan juga ketiga setiap bulan. Ahli majlis ini terdiri daripada Presiden, Timbalan Presiden, seorang menteri, dua orang timbalan menteri, tiga ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri, empat ADUN, ahli Dewan Undangan Negeri dan enam senator. Manakala Setiausaha Agong dan Bendahari Agong hadir sebagai pemerhati. Ahli-ahli mesti melaporkan kepada Majlis Presiden mengenai segala inisiatif dan langkah baru yang diperkenalkan oleh kerajaan bagi memaklumkan semua ahli-ahli supaya ia dapat dibincang dan seterusnya cadangan-cadangan diberi untuk dibawa ke perhatian pihak-pihak berkuasa yang berkaitan. Majlis ini juga akan memutuskan perkara-perkara berkaitan masyarakat India yang perlu disuarakan oleh ahli-ahli parlimen, senator dalam parlimen setiap ADUN dan juga di Dewan Undangan Negeri. Kita juga bercadang untuk mengadakan forum A Sense of Urgency untuk ketua-ketua bahagian. Forum ini akan diadakan pada 15 hari bulan November 2009 untuk 150 ketua bahagian dan semua ketua badan perhubungan MIC negeri. Ia bertujuan untuk menyediakan pemimpin-pemimpin MIC supaya lebih bersedia, pantas berfikir dalam menangani masalah dan juga bagaimana untuk menghadapi keadaan yang sukar. Kita mahu mengubah pemikiran dan juga pendekatan-pendekatan yang diamalkan oleh ketua-ketua bahagian supaya MIC akan kekal relevan. Ini adalah mengenai transformasi parti yang melibatkan usaha
ke arah reconnecting, rebuilding dan reinventing. Ibu pejabat MIC kini sedang menilai setiap cawangan bagi mengenal pasti cawangan-cawangan yang tidak efektif dan efisien dan mengambil tindakan bagi memulihkan keberkesanan cawangan tersebut. KPI untuk semua cawangan MIC akan melaksanakan KPI secara elektronik untuk semua cawangan MIC bermula awal tahun depan bagi menilai prestasi setiap cawangan dan ketua-ketua cawangan. Isu kejadian jambatan runtuh di Sungai Kampar, Jawatankuasa Kerja Pusat hari ini merakamkan ucapan takziah kepada keluarga pelajar-pelajar yang meninggal dunia berikutan dengan runtuhan jambatan Sungai Kampar. Kami merasa amat sedih dengan tragedi ini dan meminta kerajaan supaya menyegerakan siasatan terhadap kejadian ini. MIC telah mengulurkan bantuan kepada sebanyak RM2,000 untuk setiap keluarga bagi meringankan bebanan mereka. Kami berharap pihak yang berkuasa akan mengambil langkah-langkah keselamatan terhadap pelajar-pelajar ketika